Mengaji kata Al-Quran, kurang-kurang amo minta Allahu Rabbi ya Karim, belum daripada pejam mata. Kalau boleh mengapa pak surah ning duk dalam dada tak apa dah. Mana pak surah? Yang pertama Yasin. Yang kedua Tabah. Yang ketiga surah Sajdah. Yang keempat surah Ad-Dukhan. Kalau ingat pak surah ning tak apa dah. Kita nak mengapa 30 juz? Pasal tak ada jalan dah. Mengapa pak surah ni? Kalau tak ingat pak surah, ingat tiga tak apa dah. Kalau tak ingat tiga, ingat dua. Kalau tak ingat dua, ingat so tak apa dah. Ingat Tabah tak apa dah. Ingat Tabah. Eh, pas Tabah ni 30 ayat. Ya Allah, panak ya. Kalau mengapa ayat sehari, sebulan ingat. Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sehari. Esok ngapa pula? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Dua hari hok marang terlupa dah. Tu tak ingat waktu. Allah. Mengapa? Kalau siapa dia mati tak ingat surah Tabah, orang tu menangis cerak dalam kubur esok. Ada seorang perempuan nama kawin noh. Ya teku mengapa dah tapi belik. Pala Tabah tengah duha. Aki Yasin kau mana tak tahu. Patu pinah ya awak. Aku tak ada belik kebo. Hana tak ingat mula. Mengapa? Allahu Rabbi ya Karim. InsyaAllah ni. InsyaAllah utama. InsyaAllah ni. InsyaAllah semua mengapa dah. Allahu Rabbi ya Karim. Nampak ni? Kamar dia. Hafalah Quran. Nabi kita berdoa kepada Allah. Ya Allah, mengekal Al-Quran weh nak akhir dunia. Sabik Quran orang Yahudi demo nak ubah lama mana dah. Demo nak ke, demo nak ubah, demo nak pelisu. Tapi Allah Ta'ala jaga sampai akhir dunia. Cuma kita je tak baca Quran. Ada setengah demo tu Allahu Rabbi ya Karim. Tua tu jual Quran kadang-kadang tapi baca dah. Aku tu boleh hati nanti jawab lah. Ada setengah jual wasabah. Jual wasabah nak. Wasabah baik mana? Ada lah kau. Tapi mengatik dah.